dianggarkan lebih 87,000 rakyat Malaysia HIV positif. Dan setiap hari, 10 hingga 15 orang lagi dijangkiti virus ini. Dengan 2 pil sehari, kami dapat meneruskan kehidupan. Ubat ini boleh didapati di hospital-hospital kerajaan seluruh negara. Dengan rawatan, penjagaan dan sokongan, rakyat Malaysia yang HIV positif boleh hidup sihat dan produktif. Jalani ujian, manfaatkan rawatan hari ini.